memasukkan Islam Sosialiti ke dalam Islam Tidak sok Mengikut undang-undang Malaysia Pula Tidak sok Sebab mengikut undang-undang Malaysia Kata lagi tidak cukup ramah Lagi telah ramah dia ditentukan oleh penjaga ha? Tapi nasib baiklah masuk buat keputusan tu Sesuai so, apa dia pandang Dia tangguh-tangguh-tangguh Siapa lah Sosialiti ni Cukup ramah Malah pebelah Eh, jadi dia main. Dia kata betul. Masa, masa dia masuk pula tak sok. Tapi dalam ni dia selera dari. Tak apa lah biar. Jadi kekal tu dia. Sebagai seorang Eh? Jadi itulah. Masalah yang berlaku. banyaklah ada kes-kes lain. Yang kalau saya nak, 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 sebut sini. kita ada beratus-ratus. Ya, yang tidak, datang di mahkamah. Eh, bukan kata. Tidak kita ada kes. Apa. Siti Mariam. Bismae Ismail masuk. Pasukan. Eh, Siti Salmiah. Haji Ismail Supiah Balilah Mustafa Banyaklah Yang kalau saya nak sebut kat sini Nak cerita sosoknya, Ialah Kes ini sekarang ni sudah Mari berdepan yang kita Mari ketuk pagar kita Dulu berlaku secara terpencil Mungkin berlaku di ceruk-ceruk Negara yang kita tak tahu Tapi lah ni kalau kita nak berjaya lagi Kita nak lock lagi Maka benda ni kalau nak rakok naik atas rumah kita, kerabat atas anak kita, Masa pada masa, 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 masa tu baru kita nak tindak. Kita sebenarnya sudah telah. Kita telah. jadi saya rasa cukup itu. Sekian Assalamualaikum Terima kasih kepada Encik Syam Sauzi. <coughs> saya rasa berat sebelum Kalau tak dengar-dengar -dengar, tu nampak berat sebelum Tak tahulah bila nak jadi sama imbel tu Bolehlah pada kita sekalian Terakhirnya so, para hadirin sekalian, saya mempersilakan yang berhormat Saudara Ustaz Mahmud Mufti Negeri Perlis Dr. Muhammad Abdul Al Abidin untuk membuat pengulangan. Silakan. Agar saya pengurusi Tuan-tuan hadirin dan hadirat sekalian Kita telah dengar tadi daripada awal perbincangan Yang kita sebut apa contoh Kita pergi kepada apa yang boleh kita buat Tak puas hati memang dari segi banyak perkara Dalam negara ini sendiri Kita mungkin kita puas hati Perkembangan Islam dah Ataupun masalah-masalah yang lain Membalikkan hak-hak orang Islam Dan kita kena tahu bahawa Kita masih ada lagi Satu perkara untuk satu badan, satu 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 institusi yang kita harap ia bergerak secara kuat. raja-raja Melayu yang mempunyai yang diamanahkan untuk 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 menjaga agama ni sepatutnya mereka berfungsi dengan dengan sepatutnya dan tidak sampai orang Islam kepada keadaan yang seperti mana yang ada sekarang ada ini itu hal kemudian saya nak sebut pertama tadi kita dah dengar apa yang disebut oleh contoh-contoh tadi kita sebagai orang Islam apa yang boleh kita buat apa yang boleh kita buat? Apa yang orang Islam dalam keadaan segera ia boleh buat untuk mengelakkan daripada isu-isu murtad? Saya tak mau saya banyak perkara yang kalau kita seminarkan kita boleh senaraikan. Tapi saya nak sebut semua daripada perbincangan yang kita dengar kita dapat simpulkan bahawa perkara yang paling mustahha ialah untuk kita tahu betapa rapuhnya pegangan Islam generasi Islam yang ada pada era ini bukan, semua sebahagian generasi Islam yang ada pada era betapa tidak jelasnya soal akidah betapa mereka telah tidak kukuh kepahaman mereka mengenai agama agama bukan soal dia hafal Agama bukan soal dia pergi mengaji Tapi soal dia memahami Al-Quran dan dia memahami sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka anak-anak kita kadang-kadang dia pergi mengaji untuk guru dia khatam tiga kali Quran pun tapi dia tak faham apa inti kandungan al-Quran. Bukan saja dia guru yang mengajar dia pun bakal itu dia tidak dikelantar di negeri lain. Yang guru yang mengajar pun tidak dapat memahami inti kandungan al-Quran. Bila timbul isu Bible, saya sebutlah beberapa tulisan saya dalam Bible. Ada pihak yang membantah tentang bimbang takut bible ini diterjemahkan ke dalam bahasa Malaysia. Orang akan terpengaruh dan membacanya nanti masuk Kristian. Saya heran, kenapa anak orang Islam yang Quran pun dia tak mahu baca tiba-tiba dia nak baca Bible. Kita pelik Quran duduk di rumah dia, Quran terjemahan di naga, dia, dia tak mahu baca. Yang Bible tu bahasa yang tak apa, apa, bertentangan atau satu sama lain dia nak baca. Jika kita halang dia daripada baca Bible dalam bahasa Inggeris da, Halang dia daripada baca Bible dalam bahasa Melayu Seperti mana yang saya sebut dalam upah saya Kita halang, kita jangan bagikan Bible itu cuma dalam bahasa Melayu mereka tetap berusaha mendapatkan Bible itu dalam bahasa Inggeris Sekarang anak-anak orang Islam Pandai bahasa Inggeris Ada pukar kita nak haramkan pula bahasa Inggeris Mereka boleh buka dalam internet Dan mereka boleh dapat banyak perkara mengenai ajaran lain Maka tidak ada satu benteng tuan Melainkan Apa saja persoalan perundangan Di samping yang kita nak buat tu Tidak ada yang lebih kukuh daripada kita Menjadikan anak orang Islam sendiri Kuat akidahnya Di South Africa Di Afrika Selatan Ahmad Lidak Dia syarahkan uh, Bible dia kemudian diterangkan tentang kontradiksi yang berlaku dalam Bible Pertentangan yang berlaku dalam Bible dia baca Bible Orang Kristen ikut dia baca Bible Dan orang dengar maklidat hurai Bible Mereka masuk Islam Tapi kita budak kita baru pegang Bible yang ada di hotel Takkan dia boleh masuk Kristen Orang dengar Zakir naik Huraikan Bible Mereka masuk Islam Budak kita baca Bible Faham ataupun tidak Tama banyak Tiba-tiba nak -tiba masuk Kristian dan ini adalah satu keadaan yang sangat menghairankan. Dan bila orang nak masuk Kristian, tak apa soal mengundang, soal mengundang. Tapi orang bila nak masuk Kristian, dia tak dapat masuk dalam negara kita. Dia pergi ke negara lain. Ini dia pergi ke Australia. Ada yang pergi ke Singapura. Ada yang mendapat perlindungan daripada negeri lain. Dan soal akidah akan terus menjadi persoalan yang ditanya dalam negara kita ini. Dan saya sekali lagi, mesti saya sebut apa yang saya sebut tadi. Sampai kita tahu adanya masalah undang-undang Masalah hak Tetapi ia sangat berkaitan dengan masalah Kekuatan antibodi Orang Islam sendiri di negara ini Bagaimana orang barat tiba-tiba berduyun-duyun Orang Kristian masuk Islam Tiba-tiba di negara kita Orang Islam pula yang nak keluar masuk Kristian Ini suatu perkara yang sangat menghairankan ha. Maka dengan itu suatu perubahan Suatu penanganan kempen kepada Islam Yang lebih jelas Mestilah kita buat dan saya menyebut tuan-tuan di Kelantan tuan-tuan di negeri lain juga kena buat dan orang yang di Kuala Lumpur dia apa dan tuan-tuan janganlah kita seronok sendiri maksudnya generasi yang atas ni dia rasa kita okey dia kena fikir generasi yang bawah orang Kelantan ada di negeri Kelantan orang Kelantan juga ada di Kuala Lumpur ada di mana-mana yang muda-muda di -muda, -muda orang, orang lain generasi bawah ni mesti dipikirkan kerana cara fikir mereka tak sama dengan cara fikir kita Yang berada di universiti Islam Ataupun yang ada pusat pengajian Islam Yang ada di pondok-pondok Islam Yang ada di pejabat agama Mereka yang duduk di sini tidak sama cara fikirnya Apa yang kita rasa kuat, semangat kita sebut Bagi mereka mungkin itu pendapian hak Apa yang kita rasakan bahawa apabila kita sebut ini Kita rasa bertambah kuat Bagi mereka itu tak ada apa bila kita baca jelas Quran, kita kasih ini jelas Bagi mereka itu huraian yang tak jelas Jadi berbahasa dengan bahasa Islam Yang dapat memasuki dalam minda generasi baru Ialah tanggungjawab yang mesti dilakukan oleh kita semua para pendakwa Buat tanpa menunggu perubahan-perubahan yang lain Ia boleh bermula pada hari ini pun Dan pada setiap orang yang ada ilmu mengenai Islam Terima kasih Terima kasih dan pihak Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Terima kasih kepada yang berhormat Sayyidu Samahat Di kerajaan yang diperlis di atas penggulungan tadi dan para hati sekalian Kita telah sampai ke